What's up guys? Okay, hari ni Chef Syahja nak share dengan korang satu resepi yang sangat special, iaitu Nyonya Laksa. Inilah dia bahan-bahannya. Okay, first korang kena panaskan minyak. Sementara tunggu minyak tu panas, kita blenderkan dulu bahan-bahannya. Kita perlukan 10 biji bawang putih, 4 biji bawang merah. Kita perlukan 10 biji buah keras untuk memekatkan nanti kuah Nyonya Laksa kita ni. Lepas tu korang blenderkan lah sehingga lumat. Nampak tak? Lepas tu korang masukkan sedikit lengkuas, sedikit halia. Lepas tu korang juga memerlukan sedikit kunyit hidup. Terbelit-belit, tersasul-sasul Chef Syah nak berbual ya. Lepas tu korang blenderkan sehingga lumat. Lepas tu korang boleh tumiskan kat dalam minyak yang dah panas tadi tu. Mudah kan? Lepas tu korang sambung lagi blender. Korang kena blenderkan udang kering telah direndam tadi dan juga udang fresh. Di sini Chef Syah menggunakan 2 udang, udang kering dan juga udang fresh. Lepas tu korang blenderkan udang-udang tu sehingga lumat. Nampak tak? Sampai dia hancur ya, sampai dia hancur. Lepas tu korang boleh masukkan sekali dengan bahan-bahan yang telah ditumis tadi tu. Nampak? Nampak? Korang masukkan sebatang serai. Lepas itu korang juga memerlukan cili kering. Okey, cili kering. Tahap kepedasan ikutlah suka hati korang. Kalau korang yang kuat makan pedas tu, korang taruhlah lebih. Yang tak kuat pedas, korang taruh sikit-sikit. Nampak? Lepas tu korang kacau. Senang je guys. Lepas tu korang masukkan sedikit asam keping biar rasa dia tu macam lemak-lemak manis gitu. Lemak-lemak manis. Dia tak ada manis je, tak ada manis. Dia lemak-lemak manis tu macam Chef Syah je, okey? Okey, lepas tu korang masukkan sedikit daun kesum. Nampak? Korang nampak? Terakhir sekali Chef Syah blenderkan pula ikan kembung yang telah direbus tadi tu bersama dengan air rebusan tadi tu. Korang nampak tak betapa specialnya Nyonya Laksa ni? Sebab kita menggunakan udang dan juga ikan fresh. Korang nampak? Ikan tu korang kena blender sampai lumat. Make sure jangan ada yang tulang ya. Lepas tu korang boleh tuang sekali kat dalam kita punya kuah tu. Korang kacau sehingga sebati. Lepas tu bila semuanya dah naik bau dia tu, korang boleh masukkan air. Nampak tak? Okey, sukatan ni untuk 15 orang makan ya, 15 orang makan. Lepas tu korang boleh masukkan sedikit garam dan juga perasa. Ingat je guys, masak Nyonya Laksa punya kuah ni tak pakai gula je. Lepas tu korang boleh masukkan taupok. Korang kena pastikan taupok korang tu betul-betul lembut supaya bila korang nak gigit nanti tak adalah sakit gigi. Terakhir sekali korang boleh masukkan santan. Mudah kan? Tada! Dah siap. Okay guys, selamat mencoba.